Tahukah anda 8.25 juta orang beli perfume di Malaysia sebulan? Nak jadi founder perfume? Saksikan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua bos-bos yang berada di luar sana. Nama saya Muhammad Syahrizal Saidin. Saya merupakan founder Perfume Heaven. Alhamdulillah, kita dah bertapak di Malaysia lebih daripada 12 tahun dan kita telah berjaya membantu lebih daripada 350 OEM berkembang menjadi founder perfume di Malaysia. Apa yang kami bagi kepada founder-founder yang baru adalah bagaimana kaedah untuk nak setkan blueprint tuan-tuan dan perempuan. Bagaimana nak setkan blueprint untuk menghasilkan jualan 1 juta ringgit setahun tuan-tuan dan perempuan. Dan antara yang tip yang kami akan beri, training kami akan beri, coaching kami akan beri, bukan hanya setakat penghasilan produk kan yang berkualiti, ada impak daripada segi pengguna, kaedah menjual tuan-tuan dan perempuan, bagaimana nak menguruskan sistem agent, sistem dropship dan banyak lagi yang kami beri tuan-tuan dan perempuan. Untuk pengetahuan lebih lanjut, boleh scan QR code yang ada dan tuan-tuan dan perempuan boleh layari maklumat-maklumat yang kami beri untuk membantu tuan-tuan dan perempuan bagaimana kita merealisasikan impian tuan-tuan dan perempuan menjadi founder minyak wangi yang ada ilmu, yang ada SOP dan ada proceeding bagaimana untuk berjaya dalam industri minyak wangi. Jumpa anda di puncak kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perfume Heaven, now everyone can smell good. Hubungi kami untuk maklumat lanjut dan tempahan.